bintang kat keliling dia macam tu. Okey. Okey. Kita bagi kat laser kita masak. Okey, sat kita. Nak masak apa ti? Kita nak masak singgang tapi simple. Okay. Tapi itulah bahan dia yang lagi satu. Apa dia tu? Apa? Tu yang tanam, kita selalu tanam serai. Serai. Ha, tidak sebut serai tu. Okey. Kali ni saya dah janji kan nak Iti masak kan? Okey ti. Sekarang tunjuk bahan dulu. Kan apa brand apa proyek kita panas. Oh, dah panas. Kita masukkan. Jangan banyak-banyak. Kita tunjuk bahan-bahan yang berarti. Bahan-bahan dia bawang. Bawang. Okey, bawang. Air asam, asam keping. Asam campur ni. Asam keping campur senyawa. Okey, lepas tu kita ada ikan yang buah kulit siap dah. Okey, kita tunggu resipi ni lah. Okey, gunakan nanti. Kita masak. Okey, kita masukkan apa? Kacang, biar wangi. Okey, nampak? Tengok sini masak. Kacau dulu. Okey, dia biar wangi. Okey, Ti boleh beritahu kawan-kawan kita apa yang Ti masuk tu, Ti, ya? Okey. Kita hajar belah tak letak sikit. Ni, asam jawa dengan asam keping. Kita boleh masuk air asam jawa dulu sikit. Banyak ni. Tapi tak boleh lama-lama, tak lagi dah hangit. Okey. Kita ambil asam keping tu, kita bubur saja dalam ni. Biji asam jawa jangan bubur. Kita tak tepi dulu. Okey. Kita masak dia macam ni. Nampak tu ada kuah. Lepas tu, masakan ni memang betul, simple saja. Tapi api dia, nampak sedap ni, no? Bagi ikan ni terjun dalam ni. Ikan ni, nama ikan ni, ikan sebat. Ikan darat. Ikan di laut. Lagi? Asam di darat. Lagi? Dalam periuk. Oh, periuk lah. Lagi? Bikin mufakat. Tengok Ti masuk dia campur tu. Tengok Ti, tengok sini. Dia cuma campur aduk. Okey, tengok muka orang masak berceria. Tengok dia masak. Garam semua ada dah. Siap dah. Macam tu. Oh, macam tu. Tapi kalau macam tak apa-apa nak cukup, tambah sikit. Tambah sikit. Bimbing garam kat sana. Tu garam kat situ. Ada garam. Belakangan je. Garam kat situ. Kita ambil sikit, tambah sikit saja. Sikit saja. Okey, pinggan ni kat jom dia ambil pun. Okey, kita buka bantu lah ni. Sikit saja. Kita sebab nak tambah ya. Okey. Benda-benda lain dah ada. Sekejap kita makan pula ti lepas ni. Benda ni. Boleh buat. Sekarang kita nak masak kuah dia banyak marah. Kalau nak lebih kuah, tak tambah betul-betul. Lagi lebih cukup kot. Okey. Tengah inci. Satu liter. Satu liter ke tu? Lebih. Kalau nak lebih lagi, lebih setengah liter. Okey, kita dua je ni, you know. Nak buat kuah. Nak buat kuah. Lepas tu, kita bukakan api sikit. Boleh. Bukakan api sampai dia mendidih. Sampai mendidih. Nak tengok colour. Singgang kita kalau macam ni. Nampak tu cantik kala. Cantik. Okey. Cantik kala singgang. Tengok. Tak apa, kita tukar senduk kita masuk ni. Okey, kita tengok ni tunggu sampai mendidih. Tunggu sampai mendidih biar betul-betul. Mendidih tu dekat mendidih, kering tepi ni. Macam tu. Okey, sambil-sambil tu Ti ada pesanan apa? Kita nak masak ni untuk orang diet ke macam mana? Kalau ni pun boleh masak untuk diet. Kita makan kuah-kuah ni pun boleh untuk kita kempes. Kalau kempes tak makan lain, kita kempes betul-betul. Apa tunggu tengok. Jadi badan betul whisper macam tu. Begini. Boleh makan. Tapi jarang tengok kalau ada lagi di jari mesti sedap. Apa tunggu dia mendidih. Menitik ni sampai kering.
dekat tepi ni, tepi-tepi payuk ni dia dinding sikit. Ha. Kita bagi Kak Liza kita rasa lepas ni. Ha. Tapi itulah tak cukup carat tu. Ha, kalau ada dan kesung ke apa lagi. Oh, Kak Liza boleh buat pokok boleh ni? Boleh. Kak Liza ni kat luar kan nak ambil. Kita pemik ya. Boleh. Boleh noh. Ha. Lagi jauh lagi. Cukup dah yang tu. Oh, cukup dah. Aloe vera apa semua bunga atas tak yang lah. Lawak ada-ada. So, kita petik lah. Aloe vera. Okey, saya nah. Petik dulu lah. Okey. Okey, Ti boleh sembang apa lagi yang nak cakap dengan kawan-kawan kita? Dengan kawan-kawan kita tunggu tengok. Dan cari macam mana. Tapi cukup dah. Masa-masa pun cukup dah. Cukup, lebih cukup dah tu. Tak jaya. Pergi buat niri. Baca tengok. Kalau kita macam susah, tak ada apa kan? Tak ada bahan apa. Macam tak ada serai apa. Ada buku dalam ni. Ada serai kita katok sikit. Serai tu. Bawang kita katok bawang putih tu. Dengan pisau tertumbuk lagi tu saja pun cukup dah. Kita cincang kecil buku dalam tu. Tu dia melidih. Tu nampak tu dia mula melidih. Kau tengok ke dia weh. Kita tunggu member dia. Dia nak bagi cukup sedar, dia nak bubur 5 perut. Tapi itulah dia tak tanam pokok serai. Kalau ada serai, serai ni apa nak makan, okey ke dia lah ni. Okey, ini ada dalam perut di mana kita kena koyok dulu kot. Takut dia pahit lagi kan. So, kita koyok buang tulang tu no. Kita buang tulang pasal dia. Okey. Oh, dah milih dah. Cara tepuk. Tapi kena kacau pelan-pelan kan? Okay, tulang belakang dia tak apa. Dia tak sangat kan? Kita buat macam tu macam kan? Tu tengok. Wah, oh, dah mendidih dah hati. Tu tengok. Okey, tengok. Dah mendidih dah. Petik macam tu je? Macam tu je. Okey. Dia itu pun dah wangi. Oh, dah wangi dah. Okey, lepas tu kalau kita... Kalau boleh tu, kita boleh makan dengan budu. Silap nak jual pun boleh tu. Di orang dalam pantang lho ni makan ni lho. Dalam pantang ke dalam apa pun boleh ha. Okey, kita tunggu sampai mendidih. Katie. Apa lagi ya? Lepas ni kita makan nasi. Nasi tadi dah ada dah. Nasi kan? Memang ada dah. Member kita masak nasi siap ada di sini. Kita tengah ada tunggu yang ni masak. Yang ni menu utamahan lah. Menu utamahan kita lah. Kita buat menu tambahan. Ni resepi daripada semua ada di sini. Yati. Resepi daripada Yati ya. Tapi salah satu lah. Serai ada tak ada. Tumbuk pun tak ada. Serai tanam pun dah mati. Itulah tak peridu. Dia kena lain kali. Lain kali siapa yang nak buat tu? Kita nampak je. Macam lembu. Kita boleh bubur. Betul. Itu kita bubur lah celah dia. Bukan bubur dekat dengan pokok kita. Dekat tanah-tanah tu. Betul nenek moyang kita. Serai tumbuh tu dia bubur. Dia kena tanah kat bawah tu lah. Oh, kita masuk kita berpeluh ni. Betul. Berpeluh lagi syok. Bagi lemuk-lemuk keluar. Habis duduk macam sauna. Okey, ni macam mana? Ini dah masak ke atau macam mana? Kita tengok sikit kan. Tengok. Keliling dia. Keliling dia macam hitam kat keliling dia macam tu. Kita bagi kat Liza kita masak. Kat Liza kita masak macam mana? Okey tak? Okey, ayat tangan kita. Macam mana mak kita masak, ayat tangan mak kita. Okey? Macam mana pakaian saya pakai simple? Macam tu lah masakan simple. Adik boleh masak. Okey. So, Kak Liza rasau dulu lah ni. Masak. Rasau dulu. Senangnya
garam, campur gula ni tak apa? Boleh lah. Boleh lah. Hantar lah masa kena buat asap. Okey dah, saya rasa okay, dulu. Bila. Boleh tak? Kan nak tambah gula sikit. Saya rasa kena tambah garam sikit. Dah, saya rasa, rasa tu. Tak apa? Tak ada rasa. Tak ada. Nanti masa dia campur gula. Awak dah campur gula? Gula, okey lah dia manis sikit. Okey, sekejap saja. Macam ni macam. Okey. Lepas tu masak lah kot, no? Kacau pelan, kacau pelan, no? Kacau lagi sekali. Okey, kita rasa lagi sekali. Masuk lima perut. Boleh? Okey. Alright. So, kita boleh hidang ni kot, no? Boleh tutup api, ya? Boleh tutup api dah? Masak dah tu. Masak dah? Masak dah. Oh, nak tengok macam mana kalau masak ni? Kita boleh tengok tu semua kuning tu dekat dengan dekat semua lah. Dengan ikan. Okey, sekarang ni kita tutup api lah. Boleh. Tutup api, masukkan dalam mangkuk tu. Kita hidang sekejap, kita makan. Okey. Tengok berpeluk macam duduk sono. Nampak. Nampak tu. Tu. Berpeluk. Tengok ada berpeluk macam duduk kat sono. Tapi kita kena jaga-jaga sebab kita masak ni kan. Jaga kebersihan semua lah. Okey, lepas tu tutup api, kita boleh hidangkan. Boleh. Alright. Alright. Cantik. Stop. Cantik, cantik. Okey, tutup api. Okey. Tengok. Dah berhenti dah, kita masukkan dalam bekas lain. Kita transfer bekas lain. Okey. Boleh hidangkan. Nak transfer bekas lain. Kita masukkan tu. Oh my god, Izzah buat? Boleh. Dia buatlah, tak apa. Okey. Tengok. Tengok tu. Sedap. Adik-adik pun boleh masak macam ni. Adik-adik, kakak-kakak, abang-abang. Adik yang tak pandai orang masak. Orang bujang. Senang nak masak. Ini makanan ni tengok. Tak ada lemak. Tak ada santan apa semua. Kita rebus-rebus gitu je, no? Kok tiga pinggan? Macam mana ni? Kita rasa ni satu mangkuk tiga pinggan. Satu mangkuk tiga pinggan nasi. Panas ni. Nampak tu panas. Kita masukkan. Macam tu. Kepuang tu banyak. Boleh makan 4-5 orang. Tu. Tapi kita dua orang ni. Tengok ya. Tu. Kalau nak tahu. Kaya abang nak pegang, tak nak guna. Aduh, cakap dia tanya je. Tanya member kita. Boleh, Teh? Boleh. Baik, jangan siram mati kaki dah, Teh. Kita siram dalam mana? Singgang. Nama dia Singgang? Singgang. Singgang Yati punya style lah. Okey, okey. Okey, tunjuk. Dah masak. Okey. Tengok, sekejap, sekejap. Terbaik. Terbaik. Okey, kita nak makan lah. Okey. Dah masak dah. Okey, dah masak dah ni semua. Jadi kita nak makan. Okey, Tim? Okey, kita ada apa ni? Memang sedap ni. Okey, ni kita ada ikan temenung goreng. Ini ikan haruan. Tak berapa nak kering sangat. Macam baru buat ikan kering kan? Bukan Kak Izzah buat lah, kawan buat. Okey, ni kita ada bayam Brazil. Memang. Tapi hari kita ada bulu. Lepas tu kita ada. Saya ada bulu. Ada? Bulu kat kita yang tu RM2 je. Okey, ni. Kita ada ayam. So, kita ada nasi. Kita kena apa Yati tu peluh kat dalam ambil tisu kan. Sebelum makan kita lap dulu. Nah, Yati. Kita peluh lah, bukan apa peluh ni macam senaman jugaklah. Kan? Okey. Kita bukan dab-dab dengan span. Okey, kita baca doa. Tangan semua dah basuh. Okey? Okey. Baca doa dulu. Ok,
Okey, jemput makan nanti. Okey, kalau rasa dia dulu dah. Rasa dulu. Kuah dia sikit ya. Okey. Kuah banyak ke tak? Oh, hak saya kena makan banyak-banyak kuah. Tengok tak? Kak Lina tak suka bandir sangat. Tapi sedap dia buat kuah dia noh. Sedap dia. Boleh Kak Lina? Boleh, boleh. Dan ni kita syorkan kepada orang yang nak diet ataupun orang yang lepas pantang. Elok makan dia tu noh. Okey. Kita satu je kita kurang. Tak apa lah. Nah, kita makan apa-apa. Kalau ada kicap sampai belacan tu, kita butuh kicap begini. Oh, no? Tak apa lah. Tak apa lah, boleh lah. Kita bukan paksa tu orang. Sampai buku kali dengan kelompok dia. Nampak tu? Seluk dia macam ni, tak buku macam tu. Tak cukup kita buku ni. Gede siap mana ada. Kedai siang tak ada macam ni. Kedai siang dia pun buat tom yum. Kita buat lain pada siang. Ada orang mak. Mana masuk lah. Bawa potong lagi. Puluh dia. Sepuluh kopi. Okey, kita duduk makan ni. Ada orang nak ambil kopi. Jadi kopi Excel memang terbaik. Kan. Ha. So tengah makan pun orang mai cari lagi malam-malam, no? Okey, jemput makan nanti, jangan malu. Jemput dengan makan. Jemput dah makan, jemput ikan ni, jemput. Okey. Memang sedap dia, jangan malu nanti, no? ni ambil ni. Oh, bawa bah. Isu kena ni dah. Kopi. Jadi kalau tim awal tadi lagi banyaklah makanan. Lagi banyak. Senang kali dah masak sedap. Okey. Okeylah. Allah. Bekas kali pilak pula muka. Ya Allah ya Tuhan aku. Pasal sedap sangat ni ya jadi diri tu. Okey, Tim. Kami nak habiskan makan dulu. Jadi, jangan lupa nantikan video kami seterusnya. Okey. Okey, jangan lupa subscribe. Dan share. Dan share. Liza Surfing. Okey, jumpa lagi. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Okey, jumpa kan. Makan. Okey, bye.